Okay, assalamualaikum dan selamat datang ke Techni Tools. Okay, video kali ini kita akan berkongsi dengan satu produk daripada Bosch, iaitu Multifunction Household Tool Kit. Okay, so ini adalah hard box dia. Di bahagian belakang hard box ada sedikit keterangan mengenai item-item yang terdapat di dalam toolbox. Okay, kita lihat ke dalam. Okay. Dalam ni disertakan satu risalah. Okay, untuk kita melihat kesemua item. Okay, nama-nama item yang ada dalam toolbox. Okey, bagi kepada dua bahagian. Okay, kita tengok bahagian yang di sini dulu. Okey, disediakan satu insulation tape 10 meter grade A ya. Panjang dia ialah 10 meter. Okey, disediakan soket daripada 5 ke 10 mm. Okey, disertakan juga dengan soket holder. Okay, so soket ni kita boleh gunakan racket hand screwdriver. So disediakan racket. Okay, so konsep racket ni untuk screwdriver, hand screwdriver ni ada tiga fungsi. Satu, kita boleh guna untuk skru biasa mengetatkan dan melonggarkan. Kedua, fungsi racket, kita tolak yang bahagian sini ya. Ini fungsi racket untuk melonggarkan, dan ini untuk menetatkan. Okey, sangat kecil tetapi fungsi dia sangat bagus. Okey, seterusnya disediakan handsaw. Okey, tuan-tuan, handsaw ni material dia plastik. Okay, tapi solid plastik ya. Sangat solid. Tapi jika Bosch mengeluarkan menggunakan metal, saya rasa lagi bagus untuk kerja-kerja gergaji. Okay, agak kecil, sesuai untuk household. Okay, disediakan 3 bit drill bit, iaitu 5, 6 dan 8 mm. Okey, disediakan juga precision bit. Okey, ini bit agak kecil ya. Okey, agak kecil. Mungkin kita boleh gunakan untuk membuka skru pada komputer ataupun handphone ya. Okey. So bit ni disediakan juga dengan satu adapter. Okey, so adapter ni kita gunakan racket screwdriver tadi. Okay, kita masukkan adapter di sini. Masukkan bit, screw bit. So dia guna magnet ke dalam, so tak akan tanggal. Okay. Ketat ya, dia punya placement tu sangat bagus. Okay, kita ada beberapa jenis screw daripada P, kategori P dan kategori T. Okay, sama juga kita boleh guna racket, hand screwdriver untuk memutar dan melonggarkan screw. Okay, so disediakan screw dowel plug, itu wall plug. Okay, ada tiga jenis wall plug, bersaiz yang kecil, sederhana dan juga besar. Okay, kita disediakan juga tiga jenis screw. Okay, kecil, sederhana dan besar.
Okey. Seterusnya disediakan Allen key ya. Daripada ukuran 1.5 mm ke 6 mm. Okey. So bagian sini kita mulakan dengan measuring tape. Okey. So measuring tape ni sepanjang 3 meter. Okey, so ukuran dia dekat dalam berbentuk ini. Okey. So kita nak stop, ada 3 bentuk stopper. Gunakan yang bahagian depan, bahagian sisi dan bahagian bawah. Okey, disediakan satu electronic rope ataupun test pen. Okey. Kita ada tukul. Seterusnya kita ada cutter. Okey. Kita ada torchlight. Okey, torchlight ni menggunakan kuasa bateri jenis AAA sebanyak 3 biji. Kita ada wrench ataupun spanner. Okay. Kita ada flat nose flip. Dan kita ada combinations. Okey. Tuan-tuan, untuk household toolkit ni all in one untuk kerja-kerja yang asas, okey, gunaan di rumah. Okey. Satu lagi, placement dia agak ketat ya, tuan-tuan. Agak ketat untuk penempatan yang sangat rapi. Okay, so sesuai bagi anda yang pegiat-pegiat tools untuk memiliki tools-tools dengan susunan yang rapi dan kemas. So untuk satu tools ni, kita boleh bawa ke mana-mana saja. Mungkin boleh letak di dalam kereta. Okay, itu saja tuan-tuan dan puan-puan. Kita bertemu lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum.